Assalamualaikum. Hai semua. Pernahkah anda bermain ataupun memerhatikan permainan bola keranjang? Apakah yang anda perhatikan apabila bola tersebut dibam di atas lantai? Okey, ia akan berlaku proses lantunan. Kesan melantun tersebut berlaku tindak balas apabila bola dihempaskan di atas permukaan lantai. Maka berlakulah tindakan dan hasil melantun. Ini kerana qalqalah dari segi bahasa ialah lantunan. Manakala dari segi istilah ialah menzahirkan lantunan bunyi ketika menyebut huruf qalqalah yang bertanda sukun. Untuk mengingati huruf qalqalah, caranya ialah dengan melukis selai baju yang dah kotor. Selai baju yang telah kotor. Huruf qalqalah terdapat 5, iaitu ba, jim, dal, qaf dan ta. Ba, ju, da, qa, ta. Ba, jim, dal, qaf dan ta. Jadi kaedah untuk mengingatnya ialah dengan melukis selai baju yang telah kotor. Kerana pertama iaitu ba, ab, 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 tain, tain. Ada lantunan di sini. Kemudian huruf yang kedua iaitu huruf jim. Cara bunyinya ialah dengan aj, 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 aj. Ia ada lebihan, ada lantunan. Seterusnya huruf dal, iaitu bunyinya dengan and, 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 and. Ada lebihan ataupun lantunan bunyi daripada and, huruf dal. Seterusnya iaitu huruf qaf. Aq, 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 aq. Dan huruf yang terakhir iaitu huruf po. Dengannya bunyi elpo, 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 iaitu ada lebihan lantunan daripada huruf po yang berbaris sukun. Okey, begitulah dengan cara sebutan huruf qalqalah dengan menggunakan teknik lantunan bola itu tadi. Toin, toin, toin dengan elpo, elpo, elpo. Mudah bukan untuk mengingat hukum qalqalah? Ba, ab, ab, ab. Aj, aj, aj. And, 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 and. Aq, aq, aq. Elpo, elpo, elpo,
Alpop.